Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Selepas pelbagai dakwaan yang terkait dengan Syamsul Yusof berhubung kes video viralnya di kedai emas bersama pelakon veteran Kaza Saisi, pengarah itu enggan mengulas dengan lebih lanjut mengenai perkara tersebut. Memetik laporan harian Metro, Syamsul menerusi kiriman WhatsApp hanya menjawab dengan ringkas tiada komen ketika diminta untuk memberikan kenyataan mengenai video viral itu. Number komen, inilah komen saya, tulisnya, susulan tindakan beliau yang dilihat terlampau, mengunci mulut berhubung kontroversi melibatkan rumah tangganya, pelbagai spekulasi timbul dalam kalangan netizen sehingga ada yang menyifatkan tindakan Syamsul itu dianggap tidak sensitif. Bahkan, dilihat tidak menjaga maruah isteri apabila kedua-duanya dilihat rapat, mesra dan profesional, sedangkan puteri Sarah Liana kini sedang sibuk dengan hal mahkamah melibatkan individu ketiga yang mengganggu rumah tangga mereka. Sementara itu, Syamsul Yusof, 37, dan Kaza Saisi dikatakan terlibat dalam penggambaran conten bagi mempromosikan emas di sebuah kedai emas yang terletak di luar ibu kota dan bukan seperti didakwa oleh netizen yang kononnya beliau mencari barangan kemas untuk diberikan kepada Ira Kaza. Untuk rekod, pada Khamis lalu, Puteri Sarah telah memfailkan saman di Mahkamah Session Kuala Lumpur berserta dua aduan di Pejabat Agama terhadap Ira. Syamsul dan Puteri Sarah berkahwin pada 8 Mac 2014 dan hasil perkongsian hidup itu, mereka dikurniakan dua cahaya mata iaitu Syaikhul Islam, 5, dan Sumayyah kini berusia 3 tahun. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku.